Akidah Ahli Sunnah wal Jamaah adalah asas keimanan yang memelihara umat Islam daripada kesesatan. Namun, penularan ajaran sesat kini menggugat perpaduan dan keharmonian kita. Ahli Sunnah wal Jamaah ialah golongan yang mengikut ajaran Rasulullah SAW dan para sahabat. Pegangan Asy'ariyah dan Maturidiyah menjadi benteng utama akidah ini. Hanya satu golongan yang diridai Allah Subhanahu wa taala, iaitu mereka yang berpegang kepada kebenaran ajaran Nabi Muhammad SAW dan sahabat baginda. Marilah kita memperkukuhkan akidah demi kebahagiaan dunia dan akhirat.